Dapat Alan. Dua lagi ini tu. Nombor 4. Baru gua dah gua lagi. Hello. Belum lagi kot. Sekejap lagi ada lah. Lepas bola tu masuk. Tak pergi lah. Pode tomar lá tudo.
Alah, Fad. Hai. Thank you.
Oh, you left him, got you, doggy. Aduh, foto lah. Tahu fit mana fit lu kat dulu di dalam parti dalam parti dalam grup Aduh, selonya kau ni tolak kat sini. Baiklah, Allah betul.
rap apa ni rap. Suruh pancit dulu. Ủa xuống rồi đấy, đi đi. Apa dia? Left.
Aduh, kota bola jauhnya. Baik, ya. Thank you.
Mana yang lain takut apa? Tahu lah. Ya, tak masuk. Mana otak kau tahu? Gila dah ni. Hai, dah nak rendok dah. Alhamdulillah.